عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص إلى روح الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد ابن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى وإلى روح الشيخ عبد الصمد الفلمباني رحمه الله تعالى. شيء لله. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلوات الله وسلامه على البشير النذير والسراج المنير والهادي إلى الصراط المستقيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قالوا وما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مضطجعا قط إن فرشوا له اضطجع عليه وإن لم يفرش له اضطجع على الأرض. Terus artinya kata beberapa sahabat dan tiada mencela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tempat berbaringnya yakni tempat tidurnya sekali-kali. Jika dihamparkan baginya tempat tidur niscaya berbaring dia di atasnya, dan jika dia dihampar baginya ke tempat tidurnya maka berbaring dia di atas bumi juga. artinya tak pernah minta hamparkan kepada aku hamparan yang empuk, tak pernah minta. Orang hampar pun tak apa, tak hampar pun tak apa. Bahkan pada suatu malam Nabi kita merasa berat. Kenapa? Karena diberikan hamparan yang begitu empuk. Kain yang Nabi kita selalu pakai dilipat dua, jadi lebih empuk lah sedikit. Nabi kita berkata, sesungguhnya hamparan yang kamu berikan kepada aku tadi malam mengganggu aku untuk bangkit sembahyang tahajud. Kain yang tutu juga tapi lipat dua, Nabi kita rasa terganggu. Kalau kita string bed macam mana, Masya Allah tu yang tak terjaga subuh tu, pasal apa lembut sangat. Nabi kita kain lihap saja lipat dua rasa keberatan. Keberatan karena dihamparkan yang lebih empuk, tak pernah minta. Kalau tak ada hamparan apapun, tidur langsung ke atas lantai. Simple kehidupannya, tidak banyak cerita dalam hidup. Makanan pun macam tu, apa yang ada lebih kurang makan. Tak pernah meminta yang lebih-lebih, ya kan? Tempat tidur pun apa yang ada bismillah. Pakaian pun apa yang ada pakai. Tidak terlalu memikirkan sangat hal-hal keduniaan. Terus waqad wasafa ولا
ومن معه معلم القرآن والعلم يتوضأ على أطرافه وكذلك تعلم التنجيم. Artinya bahwasanya dalam mensifatkan adanya yakni akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitab Taurat dahulu daripada bahwa maksudnya dia akan dia yaitu tersebut dalam baris yang pertama maka firman-Nya Muhammad Rasulullah Kamu yang muhtar yakni akan ini dan Rasul yakni dia keras perkataan. Istimewanya Nabi kita Muhammad SAW, sifatnya, sirahnya sudah disebutkan sebelum lahirnya. Kalau manusia yang lain lahir dulu baru tahu sifatnya. Adapun Nabi kita Muhammad SAW, sifatnya yang lemah lembut, akhlaknya yang baik itu dikenali sebelum dia lahir. Luar biasa. Tak ada manusia yang macam itu. Kan sewaktu Nabi kita berumur 11 tahun, dibawa oleh pamanda beliau yang bernama Abu Talib untuk berniaga ke negeri Syam. Salah seorang di antara pengunjung pekan tu seorang pendeta Yahudi, ya. Dia pun bertanya kepada Abu Talib yang bawa Nabi kita sebagai pembantu dia. Dia kata, "Pak Cik, ni budak ni anak siapa? Budak ni siapa?" Abu Talib pun jawab ringkas, "Budak dia anakku." Pendeta tadi peninglah mendengar jawapan budak ni anakku. Karena yang mereka faham dalam kitab Taurat dan Injil yang namanya Muhammad akhir zaman, Nabi akhir zaman, rupanya macam ni, dan dia lahir dalam keadaan yatim. Tiba-tiba sekarang kata, "Ni anakku," bermakna pak dia masih hidup. Itu yang dia tak boleh nak faham. Si Bahira tersebut tak boleh nak faham. Lalu dia bertanya kembali, "Anak sulbi tuankah?" Anak tuan, anak sulbi kah? Anak kandung tuan kah? Abu Talib jawab, "Sebenarnya dia anak saudara saya. Tapi kenapa dia dah tak ada, mak dia pun tak ada, sayalah belah dia. Saya sebagai pak saudara dia, saya anggap macam anak saya lah. Itu yang saya kata anak saya." Tu baru faham pendeta. Tadi dia tak faham. Masa Abu Talib sebut kata yang ni anak saya. Macam mana orang yang rupanya begini ni adalah Nabi di akhir zaman, ayah dia masih hidup. Dia tak boleh faham. Karena yang dia baca dalam kitab Taurat, ayahnya sudah meninggal sejak dia dikandung oleh ibunya 2 bulan dalam kandungan ibunya. Bermakna mereka tu mengenali sungguh akan Nabi kita Muhammad SAW. Yang malu pula kita hari ini tak kenal Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba dahulu orang Yahudi lebih mengenali. Dalam Quran disebutkan ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang Yahudi mengenali Nabi Muhammad lebih daripada seorang ayah mengenali anaknya. Masya Allah. Artinya mereka mengenali melalui sifat-sifatnya dalam kitab Taurat. Nah, ini di antara sifat-sifatnya apa dia? La fazzun, yakni tiada keras perkataannya. La ghalizun, yakni tiada keras hatinya. La sakhabun fil aswaq, yakni tiada mengeraskan suaranya di dalam pekan. Di pekan ni tempat orang berdebat lah, bertengkar. Nabi kita kalau ke pekan pun pergi, tapi dia tidak mengeraskan suaranya, beradab dengan orang. Yakni tidak mengeraskan suaranya dalam pekan. Dan tiada membalas ia dengan kejahatan akan kejahatan, tetapi ia memaafkan akan dia dan mengampuni akan dia. Diperanakkan akan dia di negeri Makkah dan berpindah dan berhijrah ke negeri Madinah yang bernama Taibah. Negeri Madinah namanya Taibah ataupun Tabah. Itu nama timbangannya. Taibah, ada kan kasidah, ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayana,
Taibah itu apa? Maksudnya negeri Madinah Al-Munawwarah, di mana dalam syair itu disebutkan baginda Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, cukup semua sahabat, Hasan dan Husain. Jadi cara membaca itu kena baca semua, daripada apa kasidah yang pertama, Sayyidi ya Aba Bakrin. Jangan baca ya Taibah langsung ya Ali ya bin Abi Thalib. Mana Abu Bakar, mana Umar, mana Utsman? Kenapa tak sebut? Takut ada fahaman sedikit berbau kepada Syiah. Bila nak baca kasidah itu jangan lupa baca, ingatkan siapa kekasih-kekasih kita yang ada di Taibah, yang ada di Madinah, Abu Bakar, Umar, Utsman, betul Ali. Begitu caranya. Jangan langsung ya Ali ya bin Abi Thalib. Mana Utsman, mana Umar, mana Abu Bakar. Supaya beradab kita membacanya. Sebut tokoh-tokoh pendahulu kita. Bukan seperti orang Syiah yang hanya berbangga dengan Sayyidina Ali. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berbangga dengan semua sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Baik. Jadi ke negeri Madinah hijrahnya, negeri Madinah yang bernama Tabah ataupun Taibah, dan kerajaannya itu di negeri Syam, artinya sampai ke negeri Syam, yaitu di zaman pemerintahan Bani Umayyah. Terus ia itu di antara akhlak Rasulullah memakai kain seperpinggangan, pakai kain yang dia simpulkan di pinggang dan bawahnya setengah betis dia. Setengah betis. Maknanya di atas daripada buku lali, di bawah daripada lutut. Itu cara kita memakai kain. Apakah lagi bila kita sembahyang? Jangan sampai jubah kita ataupun selawar kita terkebawah daripada buku lali. Itu sembahyangnya akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah lagi bila kita jadi imam? Jangan sampai jubah kita ataupun kain kita di bawah daripada buku lali. Kain ataupun jubah ataupun seluar yang terkebawah daripada buku lali itu paling kurang hukumnya makruh. Kalau di sana ada khuyala, rasa nak belagak sikit, itu hukumnya menjadi haram. Jadi dia memakai kain di atas daripada buku lali, antara buku lali dengan lutut, di pertengahan. Itu yang dikatakan. Dan ia memakai kain seperpinggangan di atas tengah pinggangnya. Terus ia dan para sahabatnya ialah tempat bagi turunnya Al-Quran dan ilmu, dan mereka mengajak manusia kepada kedua-duanya. Ia mengambil akan dulu di atas ujung anggotanya, dan demikian lagi sebaliknya itu tersebut dengan terpenting. Baik. Terus Wakana ini ayyabda'a ayyabda al-laqiya Islam wa qawama bihaqqihi musawwara hatta yakuna al-musallim wa ma akhadha ahadun yadihi wa yusma yadahu hatta yusma al-akhir. Dan adalah sesuatu daripada perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahwa ia memulia dengan memberi salam akan seorang yang berdapat kemuliaan. artinya sepatutnya para sahabatlah bagi salam kepada Rasulullah SAW dulu. Tapi Nabi kita selalu lebih dulu daripada para sahabat memberi salam, karena mengambil pahala yang lebih afdal. Sepatutnya sahabat memberi salam kepada dia, tapi kebanyakan masa dia memberi salam dulu kepada para sahabatnya. Kenapa? Supaya dia mendapatkan pahala yang lebih banyak. Ini memberi salam hukumnya ganjil pada biasa. Biasa kalau yang wajib pahala lebih banyak daripada yang sunat. Tapi memberi salam kan hukumnya sunat. Menjawab salam hukumnya wajib. Memberi salam yang sunat itu pahalanya lebih banyak daripada menjawab salam yang wajib. Karena orang yang memberi salam lebih awal itu akhlaknya lebih baik daripada yang terkemudian. Jadi dalam amalan ini biasanya yang wajib lebih besar pahala daripada yang sunat. Tapi memberi salam walaupun sunat itu pahalanya lebih besar daripada orang yang menjawab salam. Karena menjawab salam hukumnya wajib.
Tapi dari mana dia dapat pahala wajib? Sebab orang tadi memberi salam kepadanya. Terus. Dan barang siapa berdirinya dia akan dia dari hajatnya itu, saya sabar dia berdiri hingga adalah seorang itu yang berpaling dahulu. Artinya Nabi kita kalau ada orang ada hajat dengan Nabi, Nabi kita akan menunaikan hajatnya itu sampai selesai. Sampai orang itu yang berganjak daripada Nabi SAW. Macam juga bila berjabat tangan, Nabi kita akan pegang tangan orang tu sampai orang tu yang lepas dulu tangannya. Nabi kita tak lepas. Artinya beri kesempatan kepada orang nak berjabat tangan. Dia puas baru dia lepas. Bukan Nabi kita jabat tangan ujung jari saja apa tak. Memang Nabi kita memberikan perhatian kepada para sahabatnya, orang yang nak berjabat tangan dengan dia. Nabi kita terus pegang tangan orang tu sampai orang itulah yang melepaskan tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus maka dia berpaling pula dan dia ada mengambil oleh seorang anak panahnya, maka melepaskan dia agar dia yang melepaskan seorang yang mengambil itu akan tangannya. Wakana adalah dia akan menasihati pada ahli musafirah, maka dia ini masyarakat dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila berdapat akan seorang daripada sahabatnya, maka dia bertangan dia akan seorang itu, maka dipancakan seorang tadi, kemudian maka sangat menggambarkan atas tangan seorang itu. Baik, Nabi kita kalau bertemu dengan seseorang adalah memulakan dengan berjabat tangan. Pernah Nabi kita ditanya, "Ya Rasulullah, seseorang kami jumpa sahabatnya, buat apa? Dia peluk kah? Dia cium kah? Dia apakah?" Nabi kita yang paling bagus bila seseorang bertemu dengan seseorang berjabat tangan. Kecuali bila orang itu baru datang dari jauh, bertahun-tahun kita tak jumpa dengan dia, kita peluk dia. Kalau hari-hari jumpa jangan peluk lah. Sambil salam lepas sembahyang peluk lah, tak payah. Peluk itu apabila lama tak jumpa, dia pun baru sampai. Kalau tidak, cukup dengan berjabat tangan. Dan mantapkan tangan kamu ketika berjabat tangan. Untuk mencium tangan memang dibolehkan, karena para sahabat juga mencium tangan Rasulullah SAW, dan juga kita mencium tangan guru-guru kita dan juga tangan ibu bapa kita ataupun keluarga kita yang lebih besar daripada kita. Macam adik cium tangan abang dia, itu biasalah satu penghormatan. Jadi artinya bukan bertunduk, bukan dipeluk, tapi bila berjumpa tu berjabat tangan. Begitulah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabatnya. Terus dan adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dia berdiri dan dia duduk melainkan atas kemudian Allah Taala. Yakni adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membanyakkan akan Allah Taala yang dia kelakuannya. Jadi Nabi kita bila berdiri atau duduk atau berpindah dari suatu keadaan kepada keadaan yang lain, itu selalu diiringkan dengan zikrullah. Nak bangkit ke bismillah, nak duduk ke bismillah, ataupun apa-apa kalimat zikir. Artinya perpindahan kedudukan badan Nabi itu sentiasa dengan zikrullah, dengan menyebut nama Allah, subhanallah kah, alhamdulillah kah, sentiasa bersama dengan zikrullah. Terus ini di antara sifat tawadhu' Nabi kita SAW. Terus jadi kalau Nabi lagi sembahyang,
Tiba-tiba ada orang duduk di tepi dia, bermakna orangnya ada keperluan, ada hajat, mungkin nak cakap sikit ke, atau ada apa-apa nak disampaikan. Nabi kita mencepatkan sembahyangnya, cepat-cepat salam. Lepas itu berhadap kepada orang yang datang tadi, ada apa yang saya boleh bantu? Engkau ada hajat apa? Nabi kita pun langsung berkomunikasi dengan orang tu. Selesai, orang tu pun dah sampaikan hajatnya, baru Nabi kita sembahyang pula. Macam tu. Artinya sembahyang tu tak dipanjangkan bagi orang lama tunggu dia, dan dia tak mau. Dia sangat mengerti memberikan kesempatan kepada orang lain. Jadi dia akan mencepatkan sembahyangnya, karena orang yang duduk di tepi dia tu, dia mesti ada keperluan apa yang dia nak sampaikan ataupun ada hajat dia. Ya, Nabi kita tunaikan hajat dia dulu, kemudian bila orang tu dah selesai, baru dia berdiri sembahyang pula. Begitu cara Nabi kita belas kasihan kepada umatnya. Dalam masalah lain Nabi kita bersabda, aku kadang-kadang dalam sembahyang nak baca satu ayat yang panjang lah, kata sembahyang Isya atau subuh, lalu aku mendengar budak kecil menangis. Aku tak jadi nak baca ayat panjang, aku pendekkan, karena kesian kepada hati mak dia tu macam mana. Nanti lepas sembahyang, apa kata tengok ke muka mak dia, engkau ni bawa budak-budak ke masjid, ganggu orang satu masjid, ya kan? Ini Nabi kita pun ringkaskan sembahyang itu, supaya mak dia rasa macam aman lah, orang tak marah ke dia. Begitu akhlak Rasulullah SAW. Dan juga beliau bersabda, apabila seseorang kamu menjadi imam dalam sembahyang, hendaklah meringkaskan sembahyangnya. Jangan terlalu panjang membaca ayat, ya. Karena di kalangan makmum itu ada orang yang tua, ada orang yang sakit, ada orang yang nak pergi hajat dia, nak pergi ke lain dan sebagainya. Tetapi bila seseorang kamu sembahyang seorang-seorang dia, ikutlah nak berapa jam pun, bacalah ayat panjang-panjang. Sembahyang tahajud mulai jam 2 seorang-seorang sampai pukul 4 sila. Tapi kalau nak jadi imam, jangan macam tu, ringkaskan tapi sempurna. Ringkas tapi sempurna. Begitu Nabi kita berpesan kepada kita semua supaya meringkaskan sembahyang bila kita jadi imam. Terus dan Allah kebanyakan hukum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu bahwa dirinya dia akan buat untuknya sekalian, dan mereka menjadikan kedua-dua tangannya itu atas kedua-dua lututnya itu seperti hakwa, yakni seperti kain yang diikatkan daripada belakang pada lutut. Itu duduk secara habwah, duduk lutut angkat ke atas, kemudian dikunci dengan tangan. Kan kadang-kadang ada yang pakai selendang tu kan, diikatkan demikian supaya badan tidak lenguh. Kalau kita duduk bersila ni cepat kesemutan. Tapi duduk yang senang tadi, duduk kaki tumit bertemu dua, kasih tangan kita memangku lutut kita. Boleh. Namanya yang tu duduk secara habwah. Boleh tahan lama. Guru saya mengajar kitab mulai jam 8 pagi dia tak rehat sampai orang bang zuhur. Boleh duduk. Yang kita puluh-puluh kali ubah tempat duduk lah, yang dia duduk sekali je. Tapi dia pakai kain tu. Pakai kain selendang yang dijadikan sebagai habwah tadi, pengikat dia. Cuma orang yang pakai duduk habwah itu, kalau pakai kain mesti pakai seluar dalam, jangan tak pakai, nanti takut ada benda yang nampak kan, macam tu. Jadi kebanyakan duduk Nabi itu cara demikian supaya lebih ringan kepada dia. Dan majlis Nabi tidak diketahui seperti majlis saya ni orang ketahui pasal saya duduk di tempat yang tinggi pada tuan-tuan dan puan-puan. Ustaz duduk mana? Tu tempat tinggi itulah. Kalau Nabi SAW dia duduk sama rata dengan para sahabatnya. Kadang-kadang mungkin kepala majlis di sebelah sana, kadang-kadang di sebelah sini. Nabi kita akan duduk di mana saja ada kesempatan.
Di akhir-akhir apabila baginda sudah agak tua, sudah mencapai hampir 60 tahun, baru para sahabat buatkan dia kursi. Nah, bagi senang duduk. Orang tua-tua kan senang duduk di atas kursi. Kalau masih muda-muda tak inilah. Yang dia pun mungkin dah ada masalah kesehatan ya. Nah, jadi baru dia duduk di atas kursi setelah sahabatnya membuatkan kepada dia, yaitu dia berada di akhir usia bagi memudahkan dia untuk menyampaikan ilmu. Kalau tidak, dia akan duduk di mana saja, mungkin di belakang sekali, mungkin di depan sekali. Ikutlah di mana ada yang kosong, di situ dia akan duduk. Jadi begitu cara Nabi kita SAW mengendalikan majelis. Terus Dan tiada diketahui kedua tempat duduknya daripada tempat duduk sahabatnya, yang tiada beza tempat duduknya itu daripada tempat duduk segala sahabat itu, karena bahwasanya sekira-kira barang di mana dia tempat duduk itu, di situlah dia duduk. Wa ma'rufiyah wa mu'adat ibnaihi baik ashabihi hatta yaqulu ma'ala ahadin illa ayyakuna makan wasi'an la yuqimu wa kana aksaru ma yajlisu mustaqbilan qiblah. Dan tiada dilihat sekali-kali anak Rasulullah SAW itu menunjukkan kedua kakinya pada antara hadapan segala sahabatnya hingga jadi dicek dengan kedua kakinya seorang. jadi Nabi kita tak pernah duduk dengan melunjurkan kakinya kepada orang lain. Apakah lagi melunjurkan kaki ke arah kiblat. Nabi kita duduk dengan menyimpan dia punya kaki dia, tidak dilunjurkan. Itu duduk orang yang senang-senang lah macam tu, kaki dilunjur. Ataupun mengaji duduk tepi-tepi menyandar begitu, unjur kaki. Itu cara orang besar lah macam tu duduk. Jadi Nabi kita tak pernah buat demikian. Mungkin kalau duduk macam tu akan menyempitkan tempat duduk kepada para sahabatnya. Terus dan kebanyakan duduknya itu menghadap ke arah kiblat. Macam tuan-tuan duduk sekarang ni mengarah kiblat. Saya terpaksa membelakangi. Kalau saya mengarah kiblat juga, tuan-tuan dengar saya payahlah. Macam khatib baca khutbah lah. Makmum semua ke arah kiblat. Khatib membelakangkan kiblat supaya dia boleh bercakap dengan jelas di hadapan para makmum. Terus wa kana yuqim. Yang sudah kita sebutkan pagi tadi kan, Nabi kita pernah menghamparkan sejadahnya setelah perang Hunain kepada seorang perempuan tua, di mana perempuan tua itu siapa? Yaitu Halimatus Sa'diyah yang pernah menyusukan baginda Rasulullah SAW. Kadang-kadang bukan karena ada persusuan, bukan ada karena kerabat pun Nabi kita menghormati seseorang, dia hamparkan selendangnya untuk orang tu duduk. Itu sebagai penghormatan yang luar biasa kepada seseorang. Kan selendang yang dia pakai, dia hampar, sila duduk, orang tu begitu. Mana bersifat tawadhu. Terus dan kan adat orang Arab duduk tak pakai kursi, menyandar saja, pakai baca kosen saja, ataupun pakai bantal di belakang. Nah, bila ada orang sampai di tepi dia suruh kawan tu yang sampai pakai bantal dia, dia suruh juga sama orang tu kena pakai sungguh-sungguh. Yang dia tak mau pakai, tawaduk, melebihkan orang lain. Memang kita orang tua-tua ni kalau kita duduk bersandar, kena lapiklah bantal di belakang. Kena tulang belakang nak bungkuk ya kan, bila kita lapik di belakang tu dia tegaklah, boleh lama duduk sikit. Tetapi Nabi kita SAW selalu melebihkan orang lain yang pakai bantal. Dia tak pakai pun tak apa. Terus
Jadi begini, setiap orang yang hadir dalam majlis Rasulullah, dia merasa akulah tadi orang yang paling diperhatikan oleh Rasulullah SAW kepada semua yang hadir. Yang ini pun susah juga. Kita kadang bersyarah tu tengok sini saja, sana tak tengok, sebelah sana pun tak tengok. Nabi kita SAW, semua orang yang hadir dalam majlisnya merasakan tadi waktu Nabi bersyarah tadi, rasanya akulah orang yang paling diperhatikan oleh baginda Rasul SAW. Semua orang rasa macam tu, karena kemampuan Nabi membahagikan mukanya kepada orang yang ada di hadapannya. Jadi semua orang yang hadir, dia rasa akulah orang yang paling bertuah tadi ni, karena Nabi kita bagi perhatian kepada saya lebih pada orang lain. Semua yang hadir rasa demikian. Itu kemampuan baginda untuk memberikan wajahnya kepada orang lain. Bukan tertumpu hanya kepada satu arah saja, tapi dia bahagikan pandangannya kepada semua yang hadir dalam majlisnya. Terus hingga adalah majlis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dan pendengarannya dan ceritanya dan lemah lembut kelakuannya dan perhatiannya itu memberi kesukaan bagi segala orang yang tunduk kepadanya. Dan adalah majlisnya serta yang demikian itu majlis haya dan tawadhu, dan adalah tempat mengingat orang yang tunduk kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, yaitu sekalian orang yang pemalu dan orang yang merendahkan diri, dan tempat adab dan tempat sopan dan tempat amanah, yakni tempat kepercayaan dan tempat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, "Fa min rahmatin min Allah yubtalahu walaupun tafadhal qalilan wa min hawli." Artinya, maka tersebut rahmat daripada Allah, maka bersikap lembut kepada mereka, dan kalaulah engkau bersikap kasar dan keras hati, tentulah mereka dari sendiri. artinya majlis Rasulullah itu majlis amanah, majlis tolong menolong, majlis ilmu, majlis yang baik, tak ada siapa kata kat siapa. Majlis dia majlis yang tenang, majlis orang yang semua memegang amanah, tak berani nak menyebut-nyebut benda yang tak baik, benda yang lucah, tak berani. Majlis Nabi majlis yang tenang, dan semua yang hadir dalam majlis tu macam kata orang mengajar lah, tak ada yang bercita-cita bila ustaz ni nak kata wallahu alam. Majlis Nabi tak ada macam tu. Semua orang senang, lagi lama lagi senang, lagi lama lagi senang. Perhatian orang seronok dengan Nabi SAW. Tak ada satu pun yang hadir bercita-cita bila Nabi kita nak kata wallahu alam. Artinya sudah majlis itu. Semua orang perhatian, semua orang rasa diuntungkan dalam majlisnya. Terus artinya kita sunat berkunyah. Berkunyah. Apa itu kunyah? Nama yang dimulakan dengan abu ataupun ummu. Seperti saya, anak saya yang sulung yang paling besar namanya Ali. Maka saya ni kunyahnya siapa? Abu Ali. Tengok saja dalam pena saya, Abu Ali. Ali itu anak saya yang sulung. Maka saya ni Abu Ali. Isteri saya Ummu Ali. Bapaknya bapak kepada si Ali. Jadi Nabi kita suka memberi kunyah kepada orang. Jadi tak panggil nama orang tu dengan apa? Terus secara zahir namanya. Tapi kamu Abu Fulan, ayah si Anu, ini ibu si Anu. Bahkan orang yang tak ada anak pun dia bagi gelaran juga.
Seperti Siti Aisyah. Siti Aisyah dia anak tak ada, Nabi kita kunyahkan dia dengan Ummu Abdillah, anak Abdullah. Abdullah itu siapa? Anak kepada Asma. Asma itu kak kepada Siti Aisyah. Tumpang bergelar dengan anak saudara dia, yaitu anak Asma. Asma kan kak kepada Siti Aisyah. Itu kebiasaan Nabi menggelarkan orang dengan kalimat Abu ataupun kalimat Ummu, supaya hati orang lebih condong daripada langsung dipanggil nama. Macam orang jugalah, nama dia Osman, dia sudah bergelar Datuk, janganlah panggil Man ke dia. Man mau ke mana? Masya Allah, Datuk nak pergi mana? Panggil sebagai menjinakkan hatinya. Kan orang dah ada pangkat yang diberi, panggillah nama yang paling disayanginya. Jangan kita sebut nama dia yang polos macam itu saja. Kita kena panggil nama penghormatan yang dia miliki. Terus ini kunyah ni dalam masyarakat Melayu kadang-kadang dia tak panggil macam Bapa Ali ataupun Bapa Osman ataupun apa ayah si Anu, tapi dalam bahasa Melayu dia panggil Pak Long. Itu yang sulung. Yang kedua apa? Pak Long, Pak Ngah. Apa tu? Pak Tam. Oh, orang Johor saya tak faham nama kita. Kalau di Kedah kan Pak Long, Pak Ngah. Lepas tu Pak Tam, Pak Ndak. Lepas tu Pak Tih. Lepas tu Pak Cik. Yang last sekali apa? Pak Su lah. Walaupun budak ni baru umur 10 tahun panggil Pak Su ke dia. Pasal dia busu, pasal dia bongsu lah kan, panggil Pak Su. Itu sebagai satu satu panggilan yang menjinakkan hati. Kita pun tengoklah restoran-restoran yang ada di Pudu Raya dulu, yang ada di stesen bas, itu restoran Pak Long, Pak Ngah. Itu sebagai cara untuk lembut kita panggil dia. Dia tak sebut nama dia, tapi dia panggil restoran Pak Ngah macam tu. Ataupun nasi lemak Mak Tih, macam itulah, sebagai panggilan rasa cinta kepada orang yang dipanggil tersebut. Terus manusia dalam bab marah terbagi kepada 4. Ada yang seperti Nabi kita ini lambat marah tapi cepat pula ridha, cepat pula sayang. Itu yang paling bagus. Marah lambat, sayang cepat. Yang paling teruk, marah cepat, lambat reda. Yang tu. Sikit-sikit marah. Marah tu pula lama marah, lambat nak reda. Ya kan? Yang pertengahan, cepat marah, cepat reda. Juga pertengahan, lambat marah, lambat dia punya reda. Yang paling bagus, lambat marah dan cepat dia reda daripada marah dia. Jadi Nabi kita orang yang paling lambat marah. Karena kalau sesuatu tu perlu kita kepada marah dan juga tak marah, kita namanya himar. Tak elok. Kalau masa tu elok marah tapi kita tak marah, kita jadi himar, keldai. Misalnya anak dara kita umur belasan tahun dibawa oleh laki-laki mana, atau dia main tepi pantai mana, dia pun dah ustaz kata jangan marah. Tu yang aku tak marah, dia kata. Masya Allah. Itu tak kena. Yang tu kena marah lah. Pasal apa? Kerana benda tu maksiat, benda tu bertentangan dengan hukum agama. Tapi kalau kita disakiti oleh orang, dizalimi, dikasari oleh orang, kita pun maaflah, tak payah marah. Tapi tadi
Kalau sampai anak dara kita malam-malam orang bawa ke pantai mana, tak marah juga. Nanti boleh cucu. Boleh cucu dengan tak ada akad nikah. Ya kan? Kadang tak marah. Anak dara dia orang bawa ke mana-mana. Di masa tu dia kena marah lah. Jadi ada masanya marah, ada masanya tak marah. Terus. InsyaAllah. Jadi Nabi kita orang yang paling kasih sayang kepada orang lain, termasuk kepada kita ini. Nabi kita waktu di akhir hayat ada termenung beberapa hari, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala maha mengetahui segala sesuatu. Cuma secara prosedur dia hantar Jibril, wahai Jibril, cuba kamu tengok tu kekasihku Muhammad. Beberapa hari aku tengok dia macam tak berapa nak seronok. Cuba tanya ke dia. Allah Ta'ala tahu, cuma yang ni secara prosedur macam tu. Jibril pun datang kepada Rasulullah SAW, bertanya, wahai Muhammad, apa yang sedang engkau fikirkan? Nampak engkau sedih sekarang. Memang, kata Nabi, aku sedang bersedih. Bersedih apa? Aku memikirkan nasib umatku nanti di akhir zaman. Kalau umatku yang aku sendiri membimbing mereka, seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf dan yang lain-lain, yang tu tak apalah, karena aku sendiri yang membimbing mereka. Tapi 1000 tahunnya akan datang, umatku akan ada, dan mereka tu siapa yang menjagakan kepada mereka, siapa yang membimbing kepada mereka. Tu aku terfikirkan yang tu. Baik. Jibril pun buat laporan kepada Allah Ta'ala bahawa Nabi Muhammad bersedih karena memikirkan umatnya yang nanti akan datang di akhir zaman. Masa tu Nabi pun tak boleh nak membimbing kita. Macam sekarang ni lah, Nabi kita bersedih memikirkan nasib mereka. Lalu akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada Jibril, wahai Jibril, bagi tahu kepada Nabi Muhammad, suruh dia pilih satu antara dua. Aku nak bagi dia puas hati, nak bagi dia jangan bersedih. Satu daripada dua perkara. Apakah dia mahu separuh umatnya, 50% di kalangan umatnya masuk syurga, 50 lagi kena ikhtiar lah, 50% lagi kena ikhtiar. Macam subsidi lah, subsidi setengah lagi usaha. Kalau subsidi semua senang sangat pula, ya kan? Jadi aku nak bagi subsidi ke dia, separuh umatnya pasti masuk surga, separuh lagi kena ikhtiar lah. Itu satu. Atau dia mau mendapatkan tiket asy-syafa'atul uzma, dapat memberi syafaat kepada umatnya seluruhnya. Ikutlah dia nak ambil mana satu. Akhirnya Jibril bawa berita tu kepada Rasulullah SAW. Nabi kita fikir beberapa hari, akhirnya mengambil kesimpulan, aku nak mendapatkan asy-syafa'atul uzma. Artinya dalam perhitungan Nabi, dengan asy-syafa'atul uzma itu lebih daripada separuh umatnya masuk ke dalam syurga. Kalau separuh saja, lebih baik dia ambil siap-siap. Dia memilih asy-syafa'atul uzma. Dengan syafaat itu insya-Allah lebih separuh orang Islam ini masuk syurga. Itu luar biasa. Karena itu sering disebut-sebut, mudah-mudahan kita dapat syafaat Rasulullah SAW. Memang ada peruntukan untuk demikian. Nabi kita diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma tuan-tuan dan puan-puan kena daftar. Sekarang juga daftar menjadi ahli kelab syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak daftar ke tak? Ada 10 orang ya, yang lain tak bunyi pun. Nak daftar ke tak?
baru separuh, belah sana tak lagi. Nak daftar ke dah? Alhamdulillah 100% nak daftar menjadi ahli kelab syafaat Rasulullah SAW. Mudah saja daftar, tak payah isi borang. Tuan-tuan buat sendiri. Nabi kita bersabda, barang siapa mendengar orang azan lalu dia jawab muazzin tersebut, orang yang azan Allahu Akbar, dia pun Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai hayya 'alas salah, dia jawab macam mana? La haula wala quwata illa billah, sampai akhir azan la ilaha illallah, dia pun jawab la ilaha illallah. Lalu dia baca doa yang semua kita hafal, dibaca di TV, di radio, Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Ada yang bertambah-tambah lagi doanya, innaka la tukhliful mi'ad. Nabi kita bersabda, barang siapa menjawab orang azan dengan sempurna, lalu dia baca doa selepas azan, wajabat lahu syafaati, pasti dia akan dapat syafaat aku. Itu cara dia. Bila orang azan, dijawab semuanya dan baca doa selepas azan. Kalau orang azan kita dalam tandas, nanti kita keluar tandas, kita jawab semua berawal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha, sampai kepada akhir. Jangan dilepaskan peluang itu. Dan jangan bersembang-sembang bila orang azan. Kita lagi mengajar pun kalau orang azan kita berhenti. Kita lagi baca Quran, orang lagi azan kita berhenti. Kita hormati, kita baca doa tadi dan kita jawab semua apa yang dikatakan oleh muazzin. Insyaallah mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pasti, wajabat lahu syafaati, wajib dia dapat syafaat. Nabi kita pun bersabda, syafaati li ahlil kaba'ir min ummati, syafaatku juga akan didapat oleh umatku yang mengerjakan dosa-dosa yang besar. Tengok di akhir kitab Sairus Salikin juzu yang keempat, bab yang ke-10. Ini kan bab yang ke-10, juzu yang ke-2. Ini juzu yang keempat, bab 10. Di situ Syekh Abdul Samad Al-Falibani menyebutkan 8 tingkatan syafaat Rasulullah SAW. 8 tingkatan syafaat. Termasuk orang yang seperti Abu Bakar, yang imannya seorang-seorang dia ditimbang dengan iman kita semua, menang Abu Bakar. Tapi orang yang seperti Abu Bakar itu masih perlu kepada syafaat Rasulullah SAW untuk upgrade dia punya kedudukan di sisi Allah. Sampai umatku yang berdosa besar, macam kita-kita ni lah banyak berdosa, apakan lagi sangat perlu kepada syafaat Rasulullah SAW. Artinya Nabi kita itu lebih sayang kepada kita daripada kita sendiri kepada diri kita. Luar biasa. Maka janganlah kita malas bersalawat ataupun membaca syama'il manaqib Rasulullah SAW, supaya lebih kita cintai akan Rasulullah SAW. Terus. Jadi doa tadi bernama doa kafaratul majlis, doa penutup majlis, dan supaya mungkin ada sesuatu dosa yang ada di majlis tersebut akan diampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita nak bersurai pengajian kah, kita duduk-duduk bersama kah,
kita baca subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu doa kafaratul majlis. Jadi selesai tuan-tuan pasal yang kedua. Ini dia ada berapa belas pasal nih. Tapi sebelum kita melanjutkan pasal berikutnya, kita nak jawab dulu soalan yang ada di hadapan saya ini, insyaallah. Apakah hikmah atau sebab imam menghadap ke kanan dan ke kirinya menghala kiblat semasa wirid selepas salat? Ya. Apa hikmahnya imam mengirikan kiblat, menganankan makmum? Sebenarnya ada 3 cara, semua dipakai. Pertama, menganankan makmum atau berhadap langsung kepada makmum. Sekali-sekali boleh juga mengirikan makmum dihadap ke sana. Itu 3 cara boleh. Tapi cara yang terpilih menganankan makmum. Yang kedua baru langsung berhadap kepada makmum. Adapun mengirikan makmum itu seandainya ada syekh dia, ada guru dia sebelah sini. Dia kalau macam itu dia membelakangi guru dia. Jadi dia pun perlu menghormati guru dia yang ada di sebelah sini. Jadi mengirikan makmum dan menganankan kiblat. Jadi hikmahnya supaya dia adalah memberikan muka dia kepada makmum, memberikan pandangan dia kepada makmum sambil dia membaca wirid. Itulah tempat kita membaca wirid sekarang ini. Sebenarnya membaca wirid itu sabit daripada perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang dipertikaikan oleh para ulama, apakah baca wirid dengan suara yang nyaring atau baca wirid dengan berjamaah. Adapun di segi sunat membaca wirid selepas sembahyang, rasanya semua ulama berpendapat demikian. Yang ada masalah nak baca wirid nyaring-nyaring, takut terganggu ada orang lain yang masbuk dan sebagainya, ataupun wirid berjamaah. Itu di sana ada perbedaan pendapat setengah ulama. Baik. Semoga Syekh sentiasa dalam rahmat Allah. Amin. Ini terima kasih mendoakan saya nih. Saya sebenarnya tuan-tuan memang kasih kepada orang yang mengaji kepada saya. Ini saya ikhlas walaupun saya sikit. Tadi malam walaupun saya cuma 5 minit kot sempat, saya doakan, ya Allah bagilah taufik hidayah semua kepada siapa nak mengaji kepada saya besok nih. Saya dah doakan tuan-tuan tadi malam. Saya pun tak tahu siapa dia akan hadir. Bagilah curahan rahmatmu, taufik hidayahmu kepada siapa yang nak mengaji kepada saya besok hari. Tuan-tuan doa untuk saya tadi malam. Mungkin tak doa lagi. Tak doa malam ni kena doa untuk saya. Allah bagi sihat walafiat. Allah bagi diberikan kesehatan yang sempurna, dapat memberikan ilmu yang memberi manfaat. Itulah amalan terbaik, saling doa mendoakan. Bukan saling cela-mencela, caci mencaci, tapi kita semua tolong doa mendoakan. Ini terima kasih. Orang bertanya dia doakan saya dulu, terima kasih kepada dia. Bagaimanakah pandangan Syekh melihat Ahlul Bait Rasulullah SAW seperti Sayyidah Fatimah di dalam mimpi atau sewaktu berjaga, dan mendapat nasihat yang baik dari beliau diambil kira. Juga bermimpi di makam Nabi, melihat di situ akan ada ukiran la ilaha illallah di batu keliling makam baginda. Apakah ia benar? Jadi begini, masalah bermimpi dengan Rasulullah SAW adalah satu benda yang sangat baik. Orang yang bermimpi itu mubasyar. Apa maksud mubasyar? Diberikan berita gembira kepada dia.
Nabi kita bersabda, hadis yang sahih, man ra'ani fil manam fasayarani. Siapa yang pernah bermimpi aku, nanti dia akan tengok aku. Nanti dia akan tengok aku. Bermakna dia akan boleh dekat dengan aku. Kan kita ini mula berjumpa dengan Rasulullah SAW, yaitu di tepi telaga Al-Kausar, di padang mahsyar. Telaga Al-Kausar ada di dua tempat, satu di padang mahsyar, satu lagi dalam syurga. Itu panjang dibahas oleh Imam Az-Zabidi dalam syarah Ihya Ulumuddin. Artinya orang yang bermimpi Rasulullah dia akan tengok Nabi. Paling kurang dia tengok di mana? Di padang mahsyar. Maksudnya dia akan meminum telaga Al-Kausar dan dia berada di posisi yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan telaga Al-Kausar ni nama saja telaga, tapi luas dia dan lebar dia lebih kurang 4.000 km. Perjalanan daripada Jordan sampai ke Yaman dalam lebih kurang 4.000 km. Masya Allah. Yang tu telaga ke? Semuanya ke lautan. Yang kita panggil telaga, telaga Al-Kausar, airnya lebih putih daripada susu, lebih manis daripada madu, cawan-cawannya lebih banyak daripada bintang-bintang, banyak sungguh. Nah, kita kan nak minum daripada telaga itu. Kita nak minum kalau boleh dekat dengan Rasulullah SAW. Nak dekat tak pula? Kan nak minum jauh-jauh 200 batu ke sana, minum juga, tapi dia tak jumpa dengan Tuan Kenduri, tak jumpa dengan Rasulullah SAW. Siapa nak duduk dekat dengan Nabi, Nabi kita beri jalan. Akrabukum minni majlisan yaumal qiyamati aktsarukum alayya salatan. Orang yang paling dekat dengan aku pada hari kiamat, orang yang paling banyak bersalawat. Lagi banyak salawat kita, lagi dekat dengan Rasulullah. Kalau boleh kita minum daripada telaga Al-Kausar tu, daripada talam yang Nabi kita hidang kepada umat-umatnya yang spesial. Kita ambil daripada cawan yang ditalam, yang Nabi kita pegang, sila-sila kepada umatnya. Masya Allah. Jangan 200 batu ke sana, 1000 batu ke sana, minum juga, tapi tak tengok wajah Rasulullah. Nah, jadi orang yang bermimpi ini fasayarani, dia akan tengok aku nanti. Bermakna dia akan berada di tempat yang dekat dengan Rasulullah SAW. Sangat baik orang bermimpi akan Rasulullah. Dalam kitab bekal akhirat yang nanti kita akan ijazah lepas maghrib, di sana ada nama salawat al-azimiyah. Salawat yang dikarang oleh Imam As-Sayyid Ahmad bin Idris. Salawat al-azimiyah di antara kelebihannya, insya-Allah boleh mudah bermimpi akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nanti balang saya akan sebutkan halaman berapa dan sebagainya. Ya. Yang dahulu di dalam. Jika ibu bapa melarang si anak untuk memasuki raudhah karena kebimbangan akan kesehatan si anak, bolehkah si anak mengingkari karena cinta rindu kepada Rasulullah SAW? Ini waktu di Madinah, sewaktu ziarah di Madinah, ayah dia kata kepada anak, jangan masuklah takut engkau hilang. Ya kan? Ini biasanya di musim haji lah. Si ayah ni tak bagi anak dia masuk ke raudhah, kebimbangan takut anak tu hilang, nanti susah nak dicari. Kalau mak pak kata macam tu, dia kena patuh lah. Tapi sepatutnya mak pak dengan dia sendirilah masuk, ya kan? Ni anak dia nak masuk, dia tak teringin kan nak masuk, ya kan? Sepatutnya dia masuk bersama dengan anaknya. Jauh-jauh datang daripada Johor Bahru, dah sampai ke kota Madinah, dah sampai ke Masjid Nabawi, takkan tak masuk ke raudhah, ya kan? Itu tempat yang sangat istimewa. Jika ibu bapa melarang si anak pergi ke masjid, majlis maulid karena bimbangkan keselamatan, bolehkah si anak mengingkari juga karena cinta rindu kepada Rasulullah? Sepatutnya tadi jawabannya
dengan mak pak dia lah pergi tempat maulid tu, janganlah dia larang anak. Dia bimbang anak dia akan hilang ke apakah, dia kena pergi sama-sama dengan anak dia lah. Itu cara dia. Bagaimanakah untuk kita menghilangkan tabiat buruk dalam diri kita? Contoh, menghisap rokok. Ini dia tanyalah, bukan saya nak perli, dia sebut ni. Macam mana nak bagi hilangkan tabiat buruk? Ini tanya saja orang-orang yang ahli ilmu biologi. Kalau membuang tabiat yang macam ni adalah pertama, ada kesungguhan dalam hatinya nak tinggal. Sungguh-sungguh nak tinggal rokok. Kemudian cari suasana yang di sana orang tak ada isap rokok. Kalau masih berkawan orang isap rokok, dia akan isap balik. Walaupun dia dah tinggal rokok. Dulu saya salah seorang pengamal perubatan homopati. Homopati dia ada obat macam bagi orang hilang ketagih rokok. Saya pun dapatlah ada sertifikat lah, boleh bagi ubat lah homopati. Orang banyak datang minta ubat supaya hilang isap rokok. Saya tanya satu ya, tuan sungguh-sungguh kah nak berhenti pada rokok? Kalau sungguh-sungguh saya nak bagi ubat. Kalau kata berasa nak tinggal, berasa nak dak, saya tak nak bagi ubat. Kecuali tuan sungguh-sungguh nak tinggal, baru saya bagi. Kesungguhan dia itulah yang sangat. Padahal obat tu bukanlah ubat apa sangat, ubat anti keracunan sahaja, benda tu boleh bagi pada siapa pun, tapi dia sungguh-sungguh nak berhenti, insya-Allah dia boleh berhenti. Dan syarat dia jangan berteman, jangan berkawan dengan orang yang masih lagi isap rokok. Ini pun Masya Allah, semoga Allah merahmati dan memberkati kehidupan Tuan Guru. Terima kasih. Saya pun mendoakan yang sama kepada yang dia bertanya. Bolehkah Tuan Guru ijazah berikan kepada kami akan suatu amalan bagi memberikan hati kami penyucian baginya dan menerangkan dan melapangkan akan dada kami? Sebenarnya dalam kitab Bekal Akhirat ini segala-gala ada di sini. Tapi untuk meringkaskan supaya saya jangan lupa, yang ada kitab buka muka surat 100, ada berubah muka surat. Muka surat 177, yaitu amalan yang dibaca setiap selesai sembahyang fardu. Mudah saja, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Saya mendapat ijazah daripada guru saya As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki di Makkahul Mukarramah. Beliau di mana-mana saja ceramah, di akhir ceramah dia ijazahkan amalan ini, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Baca 3 kali selepas sembahyang fardu. Baca seorang-seorang pun tak apa, bersama dengan imam pun tak apa. Mari kita baca loh tuan-tuan, ikuti saya. Saya baca sekali, tuan-tuan baca ikut saya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Baca macam tu 3 kali selepas sembahyang fardu, selepas berwirid. InsyaAllah sangat besar berkahnya dan kelebihannya.
Saya ambil pada guru saya Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau daripada ayahanda beliau, yaitu Said Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Said Alawi bin Abbas mengambil pada guru beliau As-Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Ali As-Sanusi Al-Mujahid. Beliau mengambil pada ayah beliau, yaitu Muhammad As-Sayyid Muhammad bin Ali As-Sanusi. Beliau mengambil pada ayah beliau lagi, yaitu Muhammad bin Ali As-Sanusi. Beliau mengambil daripada Sayyidi Ahmad bin Idris yang masyhur dengan tarikat Idrisiyah ataupun tarikat Ahmadiyah. Nah, itu sanadnya begitu sampai kepada Al-Imam Ahmad bin Idris. Ada juga disebutkan sanadnya dalam kitab ini, dan sangat besar dia punya barakahnya daripada zikir tersebut dirasakan dalam kehidupan, dalam rumah tangga, dalam segala-gala yang kita laksanakan dalam kehidupan. Ini masih banyak lagi tentang soalan, masa pun dah mencemburui kita. Kita ringkaskan saja. Apa hukum lelaki memakai cincin suasa? Suasa ini masih kuning, tapi dia kalau masih boleh dikeluarkan emasnya tak boleh, walaupun sikit. Kan suasa ini perak yang mengandungi emas. Kalau perak itu dileburkan masih boleh keluar kuningnya, laki-laki tak boleh pakai karena masih ada campuran emasnya. Kecuali bila dilebur, emasnya pun tak boleh keluar dah, menyatu dengan perak, maka yang tu dia boleh pakai. Adakah sunnah Nabi memakai cincin di jari manis? Yang kita tahu tadi di mana? Di jari kelingking. Nah, jari manis pun boleh juga, cuma jangan disebutkan itu sunnah Rasulullah SAW. Sunnah Nabi di jari kelingking. Bagaimanakah sunnah memakai cincin bagi kaum wanita? Adakah sunnah memakai di jari kelingking juga? Yang ni wallahu alam saya tak tahu. Tapi insya-Allah lebih kurang macam itulah. Saya ingin bertanya mengenai capal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah terdapat di dalam hadis sahih cerita capal Nabi sallallahu alaihi wasallam peristiwa Isra Mi'raj yang menyatakan Nabi bertemu dengan Allah Ta'ala dengan menggunakan capal yang dipakainya. Begini, dalam peristiwa Isra Mi'raj, Nabi kita memang pergi macam biasalah. Maksud biasa itu apa? Sempurna. Dia pergi dengan semua pakaian dia, termasuk dia pergi dengan kasut dia. Dan khusus untuk Nabi kita SAW, tak ada pun disuruh tanggalkan kasutmu, tak ada. Sampai ke sana. Adapun Nabi Musa waktu berada di Gunung Tur, Allah berfirman, "Ya Musa, ikhla' na'laik innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Waktu Nabi Musa sampai ke Bukit Tua, Allah berfirman, "Tanggalkan kasut engkau, buang kasut engkau." Nabi kita tak ada pun dikata. Kalau tak ada dikata, maknanya Nabi kita pakai. Nah, itu hebatnya kasut Rasulullah SAW. Memakai rida yang sunnahnya di sebelah kanan atau kiri bahu, yang sunnahnya di sebelah kiri. Macam saya pakai sebelah kiri bahu, itu pakai. Rasulullah SAW sangat berakhlak mulia, lemah lembut dan bersabar dengan semua orang, walaupun musuhnya. Dalam konteks dunia hari ini, seorang majikan, ibu bapa, guru atau teman-teman yang tegas dan garang akan lebih dihormati dan mudah ditaati. Bagaimana kita harus amalkan akhlak Nabi yang baik dalam masa yang sama ditaati dan dihormati oleh orang di bawah tanggung jawab kita. Maksudnya kan Nabi kita orangnya lemah lembut, orangnya penyayang, penyantun, penyabar. Tapi Nabi kita pun pada suatu waktu dia marah juga pada tempatnya. Dia
berlaku kasar juga pada tempatnya, itu pada waktu peperangan. Nah, kalau kita sebagai majikan, sebagai ketua di suatu syarikat, yalah kita berlaku tegas apa? Bagus, tegas. Tapi tegas pun adalah lemah lembutnya. Kita cantumkan semua akhlak Rasulullah SAW. Karena dalam syarikat, kalau tak tegas nanti bengkerap syarikat. Nak datang pukul 10 pagi pun tak apa, nak cuti tak bagi tahu pun tak apa. Mana boleh? Syarikat ada aturan-aturannya. Pukul 8 pagi kan ada di pejabat, ya kan? Nak cuti kena minta izin. Ini Rasulullah tak marah kepada orang kita cuti tak minta izin pun tak apa. Jangan dijadikan dalih macam tu. Nah, jadi kita mengambil sebaliknya. Maksudnya begini. Contoh, Nabi kita bersabda, kami suatu kaum yang tidak makan kecuali lapar, dan kami bila makan berhenti sebelum kenyang. Itu betul hadis Nabi SAW. Tapi itu jangan dibaca oleh tuan kenduri. Masih ada bagi sila orang lain makan. Kalau saya tuan kenduri, nak bagi sila tuan-tuan menikmati jamuan. Tapi saya nak cakap sedikit hadis Rasulullah SAW. Kami suatu umat yang jangan makan kecuali bila lapar, dan kalau makan kena berhenti sebelum kenyang. Orang yang nak makan kenduri ni, ustaz ni nak jamu sungguh ke tak? Macam tu. Yang tu dalam konteks orang yang makan kenduri, dia kena ingat yang tu. Tuan kenduri ingat hadis, lagi banyak jamu, lagi banyak boleh pahala. Lagi banyak jamu, lagi banyak boleh pahala. Itu sila, tambah lagi. Itu tuan kenduri ambil hadis yang tu. Orang yang makan kenduri kena sedar, kami ni dah kenyang dah. Dah kata tuan kenduri suruh makan juga, tambah juga. Kita kalau kenyang berhentilah. Jadi jangan silap faham. Jadi Rasulullah SAW orang yang lemah lembut, yaitu yang kena pada tempatnya. Kalau tak kena, Nabi kita akan keras juga sampai berperang kepada musuhnya. Tapi berperang dengan musuh ada akhlak, ada adab. Nabi kita bersabda, wa idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau kamu berperang dengan musuh, beradab dengan musuh, yaitu perbaiki cara kamu membunuh musuh. Cantai tengkuk dia dengan pedang, 5 minit selesai, dia tak sakit. Bukan seperti dulu ada orang mana, negeri mana, mungkin negeri Siam, dia menyiksa kepada orang, dia toreh luka dengan pisau belit, lepas dia toreh dia ubu garam tu, dia ikat orang tu. Allah, kelopoklah kesakitan. Itu tak beradab dengan musuh. Kau nak bunuh, bunuh elok-elok. Jangan bunuh sikit-sikit, kerat dia punya tangan dulu, biar pilih sehari dua, kelopok dia macam mana. Tak boleh macam tu. Itu menyiksa. Nah, bila kamu nak membunuh musuh, bunuh dengan adab, yaitu pancung leher dia. 5 menit selesai. Wa idza zabahtum fahsinuz zibahah. Bila nak menyembelih binatang, sembelih baik-baik, yaitu dengan menajamkan mata pisau. Mata pisau bagi tajam. Sembelih kambing set, putus, cepat, selesai. Ayam macam tu juga. Sekali reset, selesai. Jangan sembelih ayam, pisau macam mata gergaji. Tok tengok, dak lagi, tengok, dak lagi, tengok, dak lagi. Lama. Kesian ayam dia tengok, mata dia kat kita. Kamu sampai hati menyembelih aku dan makan aku. Memang benda tu kita kena sembelih, tapi sembelih dengan adab, yaitu menajamkan mata pisau. Begitulah. Walaupun kita tegas, tapi lemah lembutnya kena ada jugalah. Yang uzur sebab dia sakit, diambil perhatianlah benda itu semua. Jadi mengerti untuk meletakkan sesuatu pada tempatnya. Baik, soalan yang terakhir mungkin, bagaimana cara Rasulullah SAW menegur anak kecil yang melakukan kesalahan? Bagaimana Nabi kita menegur anak kecil yang melakukan kesalahan? Karena dia punya otak dia tak cukup lagi berfikir. Nabi kita akan menegur mereka dengan cara yang lemah lembut, mendekati mereka dengan salam,
Sepatutnya budak-budak bagi salam ke Rasulullah, tapi Nabi kita yang bagi salam duluan kepada mereka. Dan ada juga melawak-lawak dengan mereka sikit. Ketika Umair kematian burung dia mati, dia main nak burung, Nabi kita tanya, "Ya Aba Umair, ma fa'alan Nughair?" Wahai Aba Umair, mana burungmu yang kemarin? Nabi kita bercanda dengan dia lah, melawak dengan dia sedikit. Kemudian di antara akhlak Rasulullah SAW kepada kanak-kanak, kan sewaktu nak perang Badar, ada seorang anak kecil berumur kurang daripada 15 tahun, dia nak ikut perang. Nabi kita kata tak boleh lah, umur tak cukup. Lagi menyusahkan kepada orang lain, ya kan? Kamu jangan pergilah. Dia kata nak juga pergi. Dia pun teriak, menangis. Nabi kita belah tengok dia. Akhirnya Nabi kita izin dia pergi perang. Lepas tu datang lagi satu orang, "Ya Rasulullah, engkau izin dia perang, engkau kena izinkan aku juga pergi perang. Kan aku boleh bagi rebah dia. Maksudnya aku pandai daripada dia." Nabi kita, "Cuba kamu bergulat di hadapan aku." Bergulat memang betul. Yang kedua boleh merebahkan kawan dia. Kalau macam tu izin jugalah. Macam tu. Maksudnya Nabi kita banyak mentarbiah, banyak membimbing. Macam kita lah, anak kita naik pokok, jangan datang mak dengan golok, "Hang tak turun aku tebang pokok ni." Itu tak kena cara menegur. Caranya bila anak kita naik pokok, anak tu tengok dahan tu dahan kering, jangan pijak, nanti terjatuh. Yang ni dahan yang elok, pijak yang ini. Diberikan ilmu kepada mereka. Jangan, "Kalau kamu tak turun aku tebang pokok ni." Budak-budak loncat lah. Masya Allah. Akhirnya satu hari lampu di rumah mati. Mak dia kata, "Awang pasang lampu." Anak kata, "Cik tak pandai nak naik, pasal mak aku tu tak bagi naik pokok. Tak pandai lah saya." Tu terkena kepada mak dia. Pasal apa? Menegur jangan naik. Sepatutnya diajarkan kepada dia, dibimbing. Kamu nak naik, pegang dahan yang kuat, begini caranya. Jadi orang tua-tua ni harus memberikan bimbingan kepada anak-anak kecil, karena mereka tu sangat memerlukan irsyad ataupun bimbingan daripada orang yang lebih tua, insyaAllah. Jadi insyaAllah kita berhenti takat ini dulu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, insyaAllah ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka